دكتور دات سحسن محمد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صلي وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Assalamualaikum hadirin wal hadirat sekalian. Sila buka pada jilid yang ke-7 muka surat 274. Pada kali ini kita akan tadabbur ayat ke-14 dan 15 surah Luqman. A'udzu billahi minasy rajim. Wa wassayna al-insana biwalidayhi hamalathu wahnan 'ala wahn wa fisaluhu fi 'amain an ashkuri li waliwalidayka ilayya al-masir. Wa in jaahaaka 'ala an tusyrika bima laysa lak bihi 'ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wa Tabi' al-Sabil man من ilai, إلي ثم إلي fa فأنبئكم bima كنتم تعملون صدق الله العظيم dan kami perintahkan kepada manusia agar berbuat baik kepada kedua ibu bapanya ibunya telah mengandungnya dalam keadaan lemah yang bertambah-tambah dan bercerai susunya selama dua tahun bersyukurlah kepada ku dan kepada kedua orang tuamu hanya kepada kulah kamu dikembalikan dan jika kedua-duanya memaksa mu untuk mempersekutukan dengan ku sesuatu yang tidak ada pada pengetahuanmu tentang itu maka janganlah kamu mengikuti kedua-duanya dan bergaullah kedua-duanya di dunia dengan baik dan ikutilah jalan orang yang kembali kepadaku. Kemudian hanya kepada kulah tempat kembalimu, maka aku beritakan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Jadi dalam ayat ke-14-19 ni kalau kita lihat di sudut bahasanya, Allah menyatakan ilayya al-masir. Kemudian ilayya marji'ukum. Dalam konteks penggunaan perkataan ni, merujuk kepada ada takdim dan juga takhir. Sebenarnya marji'ukum ilayya. Al-masiru ilayya. Tapi bila ditakdimkan ilayya dalam susunan kalimat ini maka sebenarnya diletakkan yang di depan diletakkan belakang yang belakang letak depan takdim dan juga takhir ini bagi memberikan pengertian al-hasyr iaitu perhimpunan manusia kebangkitan mereka dan mahkamah yang akan berlaku di akhirat bahawa manusia akan dihantar dipaksa ataupun dibawa ke yaumul mahsyar itu yaumul masir itu berarti hanya kepada kulah bukan yang lain tempat kamu akan dikembalikan ini pernah saya bincangkan dengan tuan-tuan bagaimana takdim dan juga takhir dalam bahasa Arab ni mempunyai peranan tertentu dalam penyelidikan penjelasan makna yang dikehendaki di sebalik ayat Allah SWT ini. Dan kuliah lalu juga saya telah terangkan kepada tuan-tuan tentang bagaimana perkataan walidun dan juga umun. Walidun datang perkataan wiladah. Berarti ada perkaitan dari sudut biologinya, kelahiran. Jadi berarti kalau seorang anak itu berarti anak dari sudut biologinya. Lahir daripada rahim tersebut. Lahir daripada benih seseorang lelaki itu. Maka penggunaan perkataan walid ia mengundang satu perasaan rahmat, mengagungkan, mengasihi dan telah kita lihat juga bagaimana perkataan umun dan walidun ni bagaimana bagaimana penjelasan di sisi bahasa oleh para logawin bagaimana mereka menunjukkan perkataan walidun itu juga menunjuk kepada ta'zim tauqir mengagungkan meletakkan tempat yang tinggi sedangkan umum itu menunjuk kepada kepentingan seorang anak untuk bertindak bersikap tawaduk kepada si ibu yang punya jasa besar membesarkan anak ini dan dapat kita lihat penggunaan wahanan ala wahan wa fisaluhu fi amaini bahawa di sini merujuk kepada kesusahan yang dialami oleh seseorang wanita dalam mengandung anaknya jadi perkataan wahanan ala wahan ini dia merujuk kepada dha'fan ala dha'fin. Dia macam juga perkataan yang Allah gunakan dalam surah Nisa yang pernah kita bincangkan semasa dahulu. Wa nukhiluhum zhilan zhalila. Kami masukkan mereka ke syurga yang penuh dengan bayangan, teduhan, kedupan, keindahan ini. Jadi, perkataan wahanan ala wahni ni bagi mengilustrasikan, menampakkan betapa ad ataupun al itu perasaan lemah, rasa tak berdaya itu. Semakin ia tanama, makin membesar. Wa kullama takabura janin izdadat hajatuhu ila bayangkan bila anak ni berada dalam kandungan si ibu minggu ke berapa bulan ke berapa dah berapa bulan ni maka kandungan itu makin besar dan si anak pun memerlukan kepada makanan secukupnya bagaimana menjadi tanggungjawab si ayah ni supaya memberikan kepada anak ni makanan yang ada airnya ada kalsiumnya kalau tidak si ibu minum susu itu mencukupi kadar yang dikehendaki oleh pakar dalam perbidanan ni kaitan orang perempuan ni Allah mungkin dia akan mengambil si anak ni daripada kalsium si ibu, pada tulangnya, pada giginya. Jadi ini adalah gambaran yang Allah sebut dalam perkataan yang pendek. Wahnan ala wahan. Hanya mereka yang mengalami situasi ini sama ada suami atau isteri yang akan memahami maksud mendalam yang dikehendaki oleh Allah SWT dalam ayat yang ringkas ini. Inilah kekuatan yang ada dalam bahasa Al-Quran, pemilihan perkataan Al-Quran kalau kita perhatikan. Lalu Allah menyatakan wa fisaluhu fi amain. Maka ini dapat kita lihat tafsirannya dalam ayat lain surah Al-Baqarah. Ini kesalingan yang perlu ada bila kita baca Al-Quran. Mana satu ayat mentafsirkan yang lain. Inilah metod yang dipakai oleh Al-Imam Ibn Kathir dalam tafsir ini. Maka dapat kita lihat surah Al-Baqarah ayat 233 bila Allah menyatakan A'udzubillahi minasyaitanir rajim wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini liman ara arada ayyutim Kaum ibu akan menyusukan anak-anak mereka sama dua tahun bagi mereka yang mampu untuk menyempurnakannya. Bagi mereka yang mengkehendaki untuk menyempurnakan tibu tersebut. Dan ini merupakan pilihan bergantung kepada kemampuan. Seandainya mungkin si ibu itu tidak kemampuan untuk menyusukan anak-anak mungkin si bapa bertanggungjawab untuk menyediakan makanan yang mencukupi untuk si anak susu yang berkenaan susu formula dan sebagainya dan penggunaan perkataan haulun ni pun kalau kita perhatikan dulu dalam surah al-ankabut kita telah bincangkan bagaimana Allah menggunakan perkataan al-fasanatin ila khamsina aman bahawa perutusan nabi nuh itu sama 1000 tahun kurang 50 kita telah bezakan perkataan am dengan sanah maknanya am ia merujuk kepada satu tempo waktu yang penuh dengan kebaikan keberkatan tapi sanah dia banyak cabaran padanya sekarang sebut perkataan haulun pula haulaini mengapa perkataan haulun haulaini ni tuan-tuan wallahu alam kata Dr. fadilah samarai alhamdulillah tuan-tuan untuk kata tuan-tuan tadabbur surah yasin dan juga tadabbur surah fusilat sudah pun keluar insyaallah sama dengan aikim kita akan terbitkan lagi tadabbur surah al ankabut ar-rum luqman ini dan surah yusuf insyaallah ya tuan-tuan dapatkan daripada aikim shop dan penggunaan perkataan haulun ni kata para lugawiyin di sudut bahasanya haulun ni merujuk kepada penggunaan yang bermaksud tempoh itu kadang-kadang kita rasa macam panjang kadang-kadang macam pendek anak itu dibesarkan lahir dia dan sampai ke mereka 2 tahun lepas tu masuk ke sekolah tadika sedar-sedar nak masuk sekolah rendah nanti masuk asrama kemudian balik ke alam universiti maka perkataan haulun itu bagi merujuk kepada proses pembesaran si anak dia memerlukan kepada tahawul dia ada unsur tahawul ada ketikanya si ayah ni dalam kepayahan duitnya tak cukup ada orang panggil sebagai sandwich generation di umur 40-an dia kena jaga anak-anak yang sedang besar sama sama ayah ibu juga perlukan perhatian untuk dihantar ke hospital kalau tak cukup wangnya duitnya kena hantar ke swasta pula maka perkataan Nahulu ni indahnya pemilihan perkataan Quran kata Dr. Fadhil As-Samarai pengkaji Quran yang sangat hebat ni Hafizahullah mengatakan bahawa tempo itu bagi menimbulkan kesedaran di si anak ke atau mereka membaca Al-Quran betapa proses membesarkan anak-anak itu adalah satu ujian bagi ayah ibunya terutama lebih-lebih lagi -lebih bagi si ibu dalam suasana yang kita lalui pada hari ini jadi perkataan yang digunakan ini nampaknya ada beza di antara haulun, sanatun dan amun. Kemudian Allah menyatakan lagi surah Al-Ahqaf ayat ke-15 juga pernah kita bincangkan beberapa tahun lalu surah ini. A'udzu billahi minasyaitanir rajim wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Mengandung si anak dan menceraikannya daripada susu dalam tempoh 30 bulan. Maka istinbat daripada ayat-ayat ini berkemungkinan kalau kita lihat 2 tahun maknanya 24 bulan, bukan? Sekarang dalam surah Al-Ahqaf menyatakan 30 bulan. Maka istinbat daripada ayat ini seperti yang berlaku pada zaman Uthman radhiyallahu an. Bahawasanya hampir-hampir khalifah yang mulia ni tersilap untuk menghukum seorang perempuan yang dapati melahirkan anak dalam tempoh 6 bulan lebih sedikit daripada perkahwinannya maka dia dianggap telah berzina kerana logik akal seorang anak itu mestilah mengambil masa 9 bulan untuk lahirkan sekarang bagaimana 6 bulan berkahwin dapat anak maka sinali radhiyallahu an telah pun merujuk kepada ayat ini bagi mentaufik kan mana kesiasian nanti ada tanakud di antara ayat ayat ini ayat surah Al-Qahf menyatakan 30 bulan kemudian surah Al-Baqarah dan juga yang sedang kita bincangkan di sini surah Luqman wa fisaluhu fi amaini jadi merujuk kepada tempoh mengandung dah melahirkan boleh berlaku dalam masa enam bulan. Faham tak tuan-tuan? Perhatikan ayat ke-15 surah Al-Ahqaf mengandung dan menyusukannya dalam tempoh 30 bulan. Sedangkan ayat ini yang sedang kita baca dan juga surah Al-Baqarah yang lalu menyatakan bahawa haulaini kamilain. Di sini amain. Mana dua tahun? Di situ 30 bulan. Dua tahun berarti 24 bulan. Jadi ayat surah Al-Ahqaf mengatakan 30 bulan. Jadi menunjukkan kepada kita kata Imam Ali kalau Allah Wajah kemungkinan boleh merujuk kepada enam bulan itu tempoh mengandungnya seseorang wanita ia tempoh sah dalam perkahwinan tersebut mana anak itu layak dinisbahkan dibinkan nasabkan kepada si ayah kena tempoh itu tempoh yang paling minimum berpandukan kepada taufik di antara ayat-ayat yang sedang kita bincangkan ini. Surah so, Luqman ayat ke-14, kemudian surah Al-Baqarah ayat 233 dan surah Al-Ahqaf ayat ke-15. Kemudian Allah menyatakan dalam ayat yang ke-14 ini juga, "Anishkurli wali walidaik." Untuk bersyukur kepadaku dan bersyukur kepada kedua ibu bapamu, kepada akulah tempat kamu dikembalikan. Jadi, pernahlah kita lihat dalam hadis Nabi menyatakan sallallahu alaihi wasallam, "Man lam nas, lam yashkurillah." Siapa yang tidak bersyukur kepada manusia tak tahu berterima kasih kepada manusia sebenarnya dia tidak berterima kasih kepada Allah SWT sebab itu, kata Dr. contoh yang menarik yang dikemukakan dalam kehidupan pada hari ini, kita perlu lajarlah kepada orang bukan Islam dalam perniagaan, bahawa orang bukan Islam ni kalau melakukan perniagaan mereka menghargai sangat customer itu, pergi jumpa raikan, mungkin perniagaan itu saiznya berapa, maka jamuan makan diadakan, mungkin mereka spend ribuan ringgit untuk menghargainya, tapi ada di kalangan orang Islam yang tersilap faham dalam konteks kehidupan ni, menyatakan bila orang berniaga dengan kita sebenarnya bagi rezeki saya Allah cakap tu terang dengan orang itu padahal customer itu yang datang kepada kita dan membeli dan dia ada pilihan banyak untuk beli dengan kita atau dengan orang lain kita selamba je kata pada dia bagi rezeki pada saya Allah apalah salahnya kalau kita ambil pengajaran daripada golongan bukan Islam yang maju dalam perniagaan ni bahawa menghargai customer itu satu benda yang penting kalau orang menegur kita di tempat makan sebagai contohnya saya nak tegur tadi saya tengok awak oh, menyediakan bihun ni tadi dalam keadaan pekerja awak tak pakai sentangan pun ambil bihun tu masuk dalam plastik sedangkan saya nak beli ni nak buka puasa nasi kat rumah cakap pada owner bisnes gerai perjalanan jalan tu bang kali ataupun kedai makan apa jawapannya oh begitu ya baik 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 ha tengok eh dia pula pergi dekat tempat penyediaan makanan ni tadi dia ambil sarung tangan dia masuk ha tengok nampak ha, nampak yang saya nak bagi awak ni yang saya buat eh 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 la ilaha illallah illa muhammadur rasulullah patutnya bersyukurlah pada customer yang bagi feedback itu ada satu pembaik pulihan peningkatan penambahbaikan yang perlu kita lakukan janganlah kita nak melenting pula bila orang tegur bila kita nak maju dalam perniagaan kalau semua feedback ni kita tolak ini salah satu maksud yang dikehendaki yang menarik untuk kita fahami tuan-tuan ini mulia Allah sekalian jadi Anishkurli syukuri wali wali daik ada hadis yang dirujuk di sini man lam yashkuri nas lam yashkurillah, siapa yang tidak belajar berterima kasih tak tahu berterima kasih kepada manusia dia tidak akan berterima kasih kepada Allah SWT sebab itu kita dapat lihat dalam konteks saya ini permulaan terima kasih itu kepada Allah diikuti dengan terima kasih penghargaan kepada si ibu si bapa kerana mereka ini merupakan nasabah ul-mubashir selepas Allah SWT menetapkan kejadianmu maka ibu bapalah yang telah pun dia takdirkan Allah untuk melahirkanmu dan menjagamu dan seperti digambarkan tadi bagaimana seorang ibu ni tidak tenang dia duduk baring pun tak kena makan pun tak kena kurang makan nanti anak kurang zat pula dia kena pergi bekerja dalam keadaan perutnya sudah pun mungkin sedang sarat mengandung kena menaiki kenderaan awam pula macam-macam ujian maka ini yang disebut oleh Allah wahnan ala wahan dan satu lagi yang menarik kalau tuan-tuan perhatikan dalam ayat ke-14 ni wawassainal insa nabi waliday bahawasanya kami mewasiatkan kepada manusia terhadap kedua-dua bapanya kalau kita terjemahkan dalam bahasa Melayu senang dan dengan dua ibu bapanya. Tahu tak tuan-tuan sebenarnya ba dalam bahasa Arab ini dia mempunyai berbelas-belas maksud. Ini kalau kita pelajari dalam huruf al-maani. Ketika kami belajar bahasa mempelajari huruf al maani ini memerlukan satu semester tuan-tuan. 4 -tuan, bulan untuk kita mengetahui apakah fungsi ba dalam bahasa Arab terutamanya dalam penggunaan Quran. Sebab itu kita dapat lihat bincangan para fuqaha begitu panjang berkaitan dengan ayat ke-6 surah al-maidah wa masahu bi ru'usikum. Kan ayat ini menerangkan kepada kita tentang kaedah berwuduk. Bagaimana idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila rafiq. wa masahu bi wa arjulakum il tengok dalam penggunaan ba di sini mempengaruhi dia sudut pelaksanaan wuduk itu ada perbezaannya membasuh dengan menyapu air di kepala inilah di antara keunggulan yang terdapat dalam bahasa pilihan Allah untuk diturunkan wahyu menggunakan bahasa yang mulia ni saya nak terang kepada tuan-tuan dalam kuliah akan datang bagaimana penggunaan ba ni di sini ada makna yang tersendiri bahawa keperluan si anak menghargai ibu ke peringkat yang sangat luar biasa sebab itu Allah memilih perkataan ba sedangkan biasa sebenarnya perkataan ihsan ini dia merujuk kepada selepasnya datang ila mengapa pula diguna pak di sini huruf ba insyaallah perkara ini saya akan terangkan dalam kuliah akan datang wallahu wa sallallahu ala muhammad wa ala alihi wa baraka wasallam walhamdulillahirabbil alamin wa barakallahu fiikum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh